Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Berita pagi Sarawak edisi Ahad 17 Julai bersama saya Muhammad Azizul Rahim. Sarawak telah mempunyai pendekatan holistik dalam membantu agensi anti dadah kebangsaan AADK di negeri ini bagi menangani penyalahgunaan dadah dan kesan kepada masyarakat khususnya golongan belia. Pemimpin Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memberitahu antara pendekatan tersebut ialah dengan membeli anjing pengesan untuk pihak AADK mengesan bahan terlarang itu. Selain itu, Datuk Patinggi Tan Sri Amang Johari menjelaskan kerajaan negeri juga dalam menyediakan kelengkapan teknologi maklumat IT seperti mesin pengimbas di semua lapangan terbang dan pintu-pintu masuk negeri bagi mengesan kegiatan pengedaran dadah. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan peringatan Hari Anti Dadah Kebangsaan dan Program Jualan Terus dan Ladang Keluarga Malaysia Negeri Sarawak 2022 di Dewan Datuk Patinggi Ali di Gedung semalam. Beliau menambah kesemua pendekatan itu merupakan tanggungjawab kerajaan sebagai langkah dan usaha untuk membantu aktiviti pencegahan penyalahgunaan dadah dan menjadikan negeri ini pulih daripada dadah. Sarawak juga katanya bersedia membantu pihak AADK dengan menyediakan peruntukan dan ia juga memerlukan kerjasama daripada pelbagai pihak bagi mencapai hasrat itu demi masa depan yang lebih terjamin dan selamat. Semua pihak berkuasa tempatan PBT telah diberi hak oleh Kementerian Pengangkutan untuk menguatkuasakan undang-undang trafik di bawah kawasan pentadbiran masing-masing. Timbalan -masing. Premier Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata langkah tersebut adalah bagi membantu penguatkuasaan untuk kesalahan trafik termasuk mengawal lalu lintas. So, so, as a result, uh, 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 all the city halls and the municipal councils, I may ask all of them to set out a traffic wardens, So that this one, because in the past, right, uh, all the council has no enforcement right. Dr Sim yang juga Menteri Kesihatan Awam Perumahan dan Kerajaan Tempatan menambah anggota penguat kuasa juga perlu dilengkapi dengan body cam atau kamera badan bagi menjaga keselamatan anggota dan orang ramai. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas upacara angkat sumpah Datuk Bandar dan timbalan termasuk 31 kaunselor ahli-ahli Majlis Bandaraya Kuching Selatan di Kuching. Terdahulu dalam sidang media yang sama beliau berharap agar kaunselor yang dilantik dapat melaksanakan tanggungjawab masing-masing mengikut standard yang telah ditetapkan. Katanya, kaunselor juga telah didedahkan dengan cara pihak berkuasa tempatan di Singapura dalam melaksanakan perkhidmatan dan ia perlu dijadikan contoh untuk meningkatkan kecekapan sebagai sebuah majlis bandaraya. Sementara itu dalam sidang media yang sama, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS, Datuk Wee Hong Seng berkata Pihaknya menjangkakan lebih banyak peruntukan akan disalurkan untuk projek-projek naik taraf dan penyelenggaraan tahun ini. Datuk Wee Hong Seng menjelaskan projek-projek berkenaan adalah meliputi kerja-kerja penurapan semula jalan bermula Ogos ini selain pembinaan beberapa infrastruktur dan kemudahan lain. Beliau turut mendedahkan tujuh daripada 18 kontraktor pemotong rumput di bawah MBKS juga telah diberi notis amaran dengan dua daripadanya berdepan ditamatkan perkhidmatan. Katanya kegagalan melaksanakan tender masing-masing telah menjejaskan imej dan prestasi MBKS yang mahu penyelenggaraan dilaksanakan mengikut jadual. Sebagai tindakan lanjut, ujanya kontraktor tersebut akan disenarai hitam daripada mendapat tender baharu dari agensi dan jabatan kerajaan negeri menerusi data dalaman pihaknya. Laksanaan projek tebatan banjir di Sungai Stakan dan naik taraf sistem perparitan di Bazar Lama Batu Tujuh Kucing akan mengurangkan risiko banjir kilat di kawasan tersebut, menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Kota Sentosa Wilfred Yap Yau Sin, kontraktor projek tersebut telah dilantik dan akan dilaksanakan tidak lama lagi. Sungai Stakan, whereby this particular project will cost 10 million and it will Alleviate and mitigate the, the flash flood, uh, flooding uh, problem in uh, Batu Tujo and surrounding areas. Sebagai tambahan, beliau turut memberi grant projek kecil luar bandar MRP berjumlah RM500,000 untuk menaik taraf sistem peparitan di Bazar Lama Batu Tujuh. Wilfred Tiap ditemui selepas menghadiri upacara angkat sumpah Datuk Bandar dan Timbalan termasuk 31 kaunselor ahli-ahli Majlis Bandar Ria Kuching Selatan di Kuching. Sebelum ini katanya, banjir kilat telah menjejaskan kawasan perumahan berdekatan jika hujan lebat berlaku di kawasan tersebut. Sistem peparitan ini jelasnya akan mempercepat kan aliran air dari kawasan baza lama ke sungai stakan sekaligus menggantikan sistem peparitan tanah sebelum ini. Penjawat awam yang bertugas di pintu-pintu masuk sempadan Sarawak Indonesia digesa untuk sentiasa berintegriti tinggi dalam menjalankan tugas masing-masing. Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Billy Sujang berkata, ia penting bagi memastikan pengawalan sempadan yang efisien selain mengelak berlakunya. Aktiviti-aktiviti tidak bertanggungjawab, terutama sekali penyeludupan dan salah guna kuasa. Menurut Billy lagi, nilai integriti juga perlu diterapkan dalam kalangan pemimpin masyarakat selain komuniti ke arah memastikan keselamatan sempadan yang lebih berkesan. Beliau ditemui RTM selepas merasmikan projek memperkasakan integriti di bawah Pegawai Integriti EIP, program Pegawai Integriti Bertaliah Sektor Awam di Kampung Pasir Hulu Biawak di Lundu semalam. Kalau kita sesuatu yang agak tempang nanti. Jadi kita nak kedua-dua pihak ini mempunyai apa nama pengetahuan dan juga amalan yang serupa. Jadi baru kita dapat membanteras secara total. Beliau yang memuji penganjuran program tersebut berharap agar inisiatif yang dilaksanakan perlu dikongsi bersama negara jiran ke arah mempertingkatkan kerjasama dalam menjaga kawasan sempadan. Jelasnya dengan sempadan Sarawak Indonesia yang panjang iaitu hampir 2000 km, kerjasama seumpama itu penting agar memberi manfaat kepada kedua-dua negara. Seramai 76 pegawai integriti bertauliah daripada pelbagai jabatan dan agensi kerajaan terlibat dalam program anjuran Akademi Pencegahan Rasuah dengan sama Unit Integrity dan Ombudsman negeri. Antara objektif program tersebut adalah untuk meningkatkan komitmen penghayatan serta amalan kerja berpasukan yang menyasarkan kaki tangan awam yang bertugas di Kompleks Imigresen, Kastam, Quarantine dan Keselamatan Biawak. Penganjuran Anugerah Carta Lagu Bidayah ACLB bukan hanya hiburan semata-mata, malah ianya mempunyai impak besar dalam pembangunan sosial dan budaya masyarakat berbilang bangsa dan etnik. Timbalan Menteri Perusahaan Perdagangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin memuji penganjuran ACLB oleh Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak yang mengiktiraf bakat penggiat seni lagu bidayah sekaligus meningkatkan martabat dan melestarikan industri muzik bidayah ke tahap yang lebih tinggi. Datuk Willy memberitahu SCLB juga merupakan platform untuk membela nasib dan masa depan serta memperkasakan ekosistem industri muzik dayuh standing dengan muzik etnik lain. Beliau memberitahu demikian dalam ucapan perasmiannya semasa menghadiri SCLB di RTM Kuching malam tadi. Dalam pada itu, beliau menasihatkan penggiat seni budaya untuk akur dengan perubahan dan selera pendengar selain proaktif dalam industri kreatif sebagai sumber pendapatan kepada mereka. Johnny Tuk merangkul Kul juara anugerah carta lagu berdaya 2022 dengan lagu Nampas Penguji mengalahkan 12 peserta lain malam tadi. Beliau membawa pulang wang tunai RM5,000 berserta piala. Beliau turut menangi vokal terbaik dengan wang tunai berjumlah RM1,000 berserta piala. Swift Band dengan lagu Kajun Dawek Pula dinombatkan sebagai naib juara dan memperoleh wang tunai RM3,000 beserta piala. Manakala tempat ketiga dimenangi Rosie Milah dengan lagu Cinta Asungku dan membawa pulang RM2,000 beserta piala. Artis paling popular pula dimenangi kumpulan Acid Rain dan mendapat RM1,000 beserta piala. Hadiah disampaikan oleh Timbalan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin. Wakil rakyat perlu menjalinkan hubungan erat dengan golongan belia bagi memudahkan komunikasi dan pertukaran idea dengan golongan tersebut. Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Bukit Asik, Joseph Cheng Jin Ek berkata, hubungan rapat dengan belia di kawasan Bukit Asik akan membolehkan maklumat terkini mengenai pembangunan, perkembangan dan peluang yang ada di sibu disalurkan kepada golongan itu. feedback as well you know as the uh, promoter they'd they be able to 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 give us some some feedback on uh, you know what is their uh, their opinions uh, especially for the uh, uh, for the development of seabirds you know because we need to include all the opi uh, opinions uh, this on the pomoda on the wanita on the our city citizen what are their needs what are they uh, um, Beliau berkata demikian selepas menyampaikan insentif pelajar cemerlang sijil pelajaran Malaysia SPM kepada pelajar sekolah menengah kemangsaan Sacred Heart di Sibu. Dalam pada itu, beliau akan mengedarkan borang kepada 14 buah sekolah di kawasan Bukit Asik bagi tujuan pembangunan dan naik taraf sekolah. Polis berjaya menyelesaikan dua kes pecah rumah yang dilaporkan di kawasan Stutong pada bulan lepas dan bulan ini dengan tertangkapnya dua lelaki tempatan pada Rabu lalu. Ketua Polis Daerah Kuching, ACP Ashman Bajah dalam kenyataan medianya berkata, suspek pertama berumur 25 tahun memiliki 14 rekod jenayah lampau manakala suspek kedua berumur 23 tahun memiliki 16 rekod jenayah lampau dengan pelbagai kesalahan melibatkan dadah dan jenayah SCP Ashman Bajah menjelaskan ujian saringan urin kedua-dua suspek adalah positif dadah dan ketika tangkapan dibuat, polis merampas komputer riba, mesin pengisar makanan dan penapis air yang telah dilaporkan hilang dalam kejadian pecah rumah terlibat. SCP Ashman menambah kedua-dua suspek direman selama tujuh hari sehingga Rabu depan. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman 14 tahun penjara dan denda sekiranya di sabitkan kesalahan. Sementara itu dalam kenyataan berasingan, SCP Asmon berkata, polis turut berjaya menangkap seorang suspek yang disyaki menyamun sebuah kedai serbaneka 24 jam di kawasan Bandar Kucing pada Khamis lepas. Katanya tangkapan dibuat dalam tempoh 24 jam selepas kes tersebut dilaporkan dan suspek merupakan lelaki warga tempatan berumur 26 tahun memiliki dua rekod jenayah lampau. Jelasnya ketika tangkapan, polis turut merampas rokok, minuman keras dan wang tunai dipercayai disamun oleh suspek di kedai berkenaan pada Rabu lepas dan 16 Jun lalu. SCP Ashmon berkata dengan tangkapan berkenaan polis berjaya menyelesaikan tiga kes samun melibatkan tiga kedai serbaneka di kawasan Kuching dan Samarahan. Suspek kini direman selama enam hari sehingga Rabu depan. Kes disiasat di bawah Seksyen 392 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga empat 15 tahun dan denda atau sebat. Baik sekian berita pagi Sarawak edisi Ahad 17 Julai. Saudara, pastikan anda terus mematuhi SOP yang ditetapkan untuk mengelak jangkitan COVID-19. Saya Muhammad Azizur Rahim, salam keluarga Malaysia dan jumpa lagi.